Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Saya Cik Noor Syazwani binti Meli dari Politeknik Balik Pulau akan membentangkan sebuah kajian yang bertajuk Keberkesanan Penggunaan Aplikasi SBITPMI terhadap kursus DFT 20083 Security Basic and IT Professional di Politeknik Balik Pulau. Kajian ini dilaksanakan bersama kumpulan penyelidik yang terdiri daripada saya sendiri bersama Puan Nur Dayana binti Muhammad Dazid dari Politeknik Balik Pulau dan juga Puan Nur Afiza binti Muhammad Sazali dari Politeknik Seberang Perai. Isi kandungan bagi kajian ini adalah pengenalan, penyataan masalah, objektif kajian, kajian literatur, metodologi kajian, dapatan kajian dan juga kesimpulan. Sebagai pengenalan, aplikasi pembelajaran mudah alih dilihat sebagai medium penting dalam menyokong pelaksanaan aktiviti pembelajaran kerana ianya bersifat fleksibel dari segi masa serta di mana pelaksanaan pembelajaran tersebut berlaku. Menurut Downes 2005, penggunaan aplikasi mudah alih dalam pembelajaran bukan hanya berfungsi sebagai sistem penyampaian bahan pembelajaran, malah boleh digunakan sebagai asas kepada aktiviti pendidikan. Selain itu, aplikasi ini juga dapat membantu pemahaman pelajar lebih-lebih lagi bagi subjek yang memberatkan teori seperti Security Basic and IT Professional ini. Tinjauan awal penyelidik mendapati pelajar kurang fokus dan kurang faham mengenai topik ini tanpa bimbingan pensyarah. Selain itu, kekurangan bahan bantuan mengajar dan bahan rujukan yang interaktif juga merupakan faktor yang menghadkan pelajar dalam melaksanakan pentaksiran dengan memuaskan. Keadaan ini seterusnya menyebabkan pengurangan minat dan motivasi pelajar dalam penghasilan pentaksiran mengikut kehendak soalan. Perkara ini amat membimbangkan para pensyarah kursus kerana hasil CLO3A yang berada di tahap kurang memuaskan dan menurun dari semester sebelumnya Jadual berikut menunjukkan perbandingan hasil CLO3A bagi sesi 1 2021, sesi semester pendek 2022, sesi 1 2022 2023 penyelidik mendapati bahawa pada sesi 1 2021 2022 keputusan CLO 3A adalah baik iaitu 87%. Peratus. Namun keputusan tersebut bagi sesi semester pendek 2022 mengalami penurunan kepada 66%. Peratus. Justeru itu satu tindakan penambahbaikan dijalankan oleh pengkaji untuk meningkatkan kefahaman pelajar dalam topik ini. Kajian ini mempunyai satu objektif utama yang berkaitan dengan penyataan masalah kajian iaitu mengkaji tahap keberkesanan penggunaan aplikasi SBITPmi sebagai alat bantu mengajar dalam meningkatkan aras pemahaman pelajar terhadap kursus DFT 20083 Security Basic and IT Professional. Pembelajaran konvensional biasanya ditakrifkan sebagai pembelajaran dalam kelas bersama pensyarah di mana pensyarah bertanggungjawab untuk mengawal cara pembelajaran yang disampaikan. Pembelajaran secara elektronik ataupun e-learning yang menggunakan pendekatan teknologi digital pula telah menjadi semakin popular dan mendapat tempat dalam bidang pendidikan dewasa ini. Dalam era dunia baru kini, penggunaan teknologi digital dalam bidang pendidikan telah menjadi tarikan utama di pelbagai peringkat pengajian termasuklah peringkat rendah, menengah, mahu mahu peringkat yang lebih tinggi. Kamal et al pada tahun 2019 mendapati bahawa aplikasi mudah alih membolehkan manusia untuk berkongsi maklumat secara meluas tanpa mengira tempat dan masa. Nur et al pula menyatakan bahawa aplikasi mudah alih boleh merangsang penglibatan pelajar menerusi aktiviti berorientasikan pengetahuan yang mana ia mampu merangsang motivasi pelajar untuk belajar secara kendiri kerana peralatan mudah alih seperti telefon pintar amat mudah digunakan dan mempunyai ciri-ciri yang menarik. Santiago et al pula uh, menyatakan bahawa kelebihan pembezaan aplikasi mudah alih adalah interaksinya yang menarik dan pengguna dapat menerima maklum balas dengan cepat dan segera. Akhir sekali, kajian Johannes et al 2022 mendapati bahawa aplikasi pembelajaran mudah alih boleh membantu pelajar mengatur dan menguruskan diri mereka dengan lebih baik, meningkatkan strategi pembelajaran mereka dan juga meningkatkan prestasi akademik mereka. Metodologi ini menjadi satu garis panduan kepada pengkaji untuk memastikan proses kajian berjalan dengan lancar dan sistematik. Selain itu, pemilihan metodologi kajian yang tepat diperlukan bagi mendapatkan jawapan bagi segala persoalan dan objektif kajian. Untuk kajian ini, kaedah kuantitatif telah dipilih bagi mendapat, mendapatkan data kajian kerana kaedah ini dapat memberikan bukti statistik. Terdapat dua kumpulan dalam kajian eksperimen iaitu kumpulan kawalan dan kumpulan rawatan. Seterusnya, data yang diperolehi daripada kedua-dua buah kumpulan ini akan dianalisis dan dibuat perbandingan. Untuk menentukan sampel kajian, beberapa proses yang perlu dilakukan antaranya adalah menggunakan kaedah persampelan. Bagi kajian ini, kaedah persampelan yang digunakan adalah persampelan bertujuan kerana kaedah ini dapat membantu memilih sampel yang mempunyai ciri-ciri hampir sama dengan kumpulan sasaran. Dalam kajian ini, seramai 74 orang pelajar kumpulan kawalan bagi semester pendek 2022 manakala seramai 188 orang pelajar kumpulan rawatan bagi sesi 1 2022-2023 seperti dalam jadual di paparan. Dapatan kajian yang diperolehi mendapati bahawa berlaku peningkatan yang ketara dalam CLO3A iaitu peningkatan dari 66% pada semester pendek 2022 kepada 82% kepada sesi 1 2022. 2023 selepas aplikasi SBI ini diguna pakai oleh pelajar kumpulan rawatan. Jadual berikut menunjukkan perbandingan Cost Outcome Review Report ataupun CORE bagi semester pendek 2022 dan sesi 1 2022-2023. Menerusi dapatan kajian juga didapati Penggunaan aplikasi SBITP-MI ini telah mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih menarik selain menggalakkan pelajaran kendiri di kalangan pelajar. Seterusnya, aplikasi ini juga dapat memupuk minat dan meningkatkan motivasi pelajar dalam mendalami topik dalam kursus DFT 20083 Security Basic and IT Professional akhir sekali pengaplikasian SBITPM dalam pembelajaran adalah berkesan dalam meningkatkan fokus dan pemahaman pelajar mengenai topik yang terlibat seterusnya paparan antara muka aplikasi rajah 1 menunjukkan ikon aplikasi setelah aplikasi tersebut dipasang pada peranti android Rajah berikutnya menunjukkan paparan antara muka hadapan aplikasi selepas aplikasi tersebut dibuka. Terdapat menu drop down di bahagian atas kiri. Pengguna boleh memilih sama ada untuk ke menu home, notes, youtube video dan juga exercise. Rajah keempat pula, apabila pengguna klik pada notes, senarai subtopik akan dipaparkan untuk dipilih oleh pengguna. Apabila pengguna klik pada menu YouTube video, terdapat senarai pilihan video bagi subtopik yang boleh ditonton oleh pengguna. Seterusnya, merupakan paparan bagi pengguna yang memilih menu Notes. Seterusnya, pengguna boleh memilih menu Exercise untuk melakukan latih to be. Terdapat pelbagai pilihan latihan yang berbentuk permainan atas talian seperti teka silang kata dan juga aplikasi kuisis. Berdasarkan kajian yang dilakukan ini, terutama bagi melihat keberkesanan penggunaan aplikasi SBIT PMI sebagai alat bantu mengajar dalam meningkatkan aras pemahaman pelajar terhadap kursus DFT, 2083 Security Basic and IT Professional didapati penggunaan aplikasi pembelajaran mudah alih SBITPMI ini dapat membantu meningkatkan motivasi minat keseronokan fokus pelajar dan prestasi akademik pelajar. Selain itu, Penggunaan aplikasi mudah alih ini dapat menggalakkan pembelajaran kendiri dalam kalangan pelajar kerana aplikasi ini mudah diakses di mana sahaja dan pada bila-bila masa. Seterusnya, kandungan media interaktif yang digunakan dalam aplikasi ini dapat menarik minat pelajar untuk menjadikannya sebagai sumber rujukan dan latihan. Manakala hasil peningkatan dalam CLO3A juga membuktikan bahawa pengaplikasian teknologi peranti mudah alih ini dalam pembelajaran dan pengajaran perlu digunakan oleh para pensyarah sebagai salah satu inisiatif untuk membantu meningkatkan kefahaman dan prestasi pelajar khususnya bagi kursus DFT 20083 Security Basic and IT Professional adalah diharapkan dengan impak yang telah ditunjukkan dengan penggunaan aplikasi ini dapat meningkatkan keyakinan para pensyarah dan pelajar untuk menggunakan aplikasi pembelajaran mudah alih ini dalam pelaksanaan pembelajaran dan pengajaran pada masa akan datang juga dengan ini maka berakhirlah pembentangan dari saya sekian terima kasih